kita pita dia dah lemah. Dia dah lemah. Jadi kita plan nak lepaskan dia. Lepaskan ke? Oh, lemah-lemahnya. Jangan mati dah. Lemah tu. Oh, lemah. Ke mati ni? Hidup. Okay, kita nak lepaskan dia pergi ke. Dia tak bermaya dah. Tapi dia masih hidup lagi. Tak maya. Masih hidup. Okay. Kita lepaskan ke laut. Harap-harap dia boleh hidup. Dia lemah dah dia. Sekarang kita nak lepaskan hitam. Sini. Oh, lemah dah dia. Dah lemah dah. Tengok mukanya kurus. Mukanya kurus. Cap. Harap dia boleh sihat. Sihat dah. Tengok dia jalan ke tak. Alah, macam dia lemah je. Hello, kawan. Jalan. So, dah mulut dia gerak. Mulut dia gerak, mungkin dia akan baik sikit depan ni. Depan ni. Geraklah. Sini. Kita lepaskan dia dalam sikit. Nanti ada orang ambil. Go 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 dalam sikit kita no. Okay, berenang. Alamak, macam lemah je. Macam lemah je kawan. Alamak, macam lemah lah dia. Kita letak dia dekat batu lah. Kita letak dia dekat batu. Besar dalam air. Tengok kita dah. Kita kasi dia berenang. Berenang, berenang. Cari dekat batu sana. Patutnya. Oh, banyak nyamuk. Patutnya kalau kita bela ketam. Dalam apa minggu. Dalam beberapa hari kita kena bawa dia pergi jalan-jalan kat laut. Biar kat sini lah. Okay. Okay, harap-harap kau sihat eh. Alamak, aku tak ajak kau jalan lah. Patutnya aku ajak kau jalan ke laut. Diam je. Diam je. Mati ke hidup ni? Mati ke hidup? Banyaknya nyamuk. Okay, gerak.
Sorry, sebab tak jaga baik. Pergi kak, nanti kita jumpa lagi. Eh? Nanti aku ingat kau. Kalau sepit kau ni patah, ni rosak. Okay, aku jumpa kau lagi eh. Okay, bye-bye. See you again. Okay, semoga sihat. Bye-bye, jumpa lagi. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Okay. Tempat dia di bawah jambatan ni. Okay. Kat bawah jambatan. Cuba kita tengok lagi. Tengok. Dia gerak ke belum? Pisau pula. Oh, dah tak gerak lah. Tak apalah. Nanti mesti hidup. Tengok mulut. Mulut hidup tak? Mulut. Mulut gerak tak? Oh, hidup. Hidup. Mulut gerak lagi. InsyaAllah dah boleh hidup. Okay. Bye-bye, jumpa lagi. Kita balik. Jumpa lagi. Yeah.